The Power of Dreams. Balik kampung. Selamat datang. Kami datang ni nak beli motor. Tapi apa yang special nak kat sini? Ha, Impian X concept is super extraordinary. Excitement and excellent. Lagi-lagi. Kami adalah one stop 4S center. 4S? Apa tu? 4S tu sales, service, spare parts and safety riding. Lagi? Ada lagi special tak? Tak lagi special eh. Choi Sanjay! Nah, siapa tu? Tak special ke? Kongsi Fatai! Hei Ong Hua! Selamat datang ke... Okey. Selamat datang ke Honda Impian X. One Stop Center exclusive for your Honda needs. Ha, tengok, sini ada banyak motosikal boleh dipilih. Dari 110cc sampai 250cc. Ho, Honda Vario 160 yang baru. Wah, skuter ini banyak sporty. Nampak pun premium. Smooth je. Boleh bawa balik kampung tahu ini. Poyonya. Hey, you tak pakai helmet. Mana boleh ride? Bahaya. Oh ya, ho. I tak ada helmet. Jangan risau. Kami ada jual. Jom. Ada macam-macam barang di sini. Ada t-shirt lah, helmet lah. Semua barang dari Honda original. Ini jaket mana cantik? Boleh saya cuba? Boleh. Ada Triple XL. Impian X Service Center dikendalikan oleh juruteknik yang terlantik dan berpengalaman. Pusat ini dilengkapi dengan original parts dan free from Honda untuk memberi penjagaan dan perlindungan yang terbaik. So, don't worry, your bike is in good hand. Oi, situ tak boleh main lah. Turun. Tak boleh main lah. Sorry. Impian X care about customer comfort. Ada Wi-Fi, ada minuman yang paling best. Ada aircon. Sales consultant full friendly dan pakar. Tak ada cash off. Macam mana? Ini boleh tak? Inilah Impian X, your exclusive Honda Bike Center. Tengok. Happy customer! Ayang, tunggu! Kunjungi Impian X sekarang. Fungsi Honda mengucapkan selamat tahun baru Cina!